guys, my name is Dayal and I'm at home. I'm gonna unbox this order from the Spider-Man.com thing. Oh yeah, my friend gave me it online. So here's the package. It's a very nice package, and let's open it up. I'm not wearing my shirt because so I got Tolong ambil banyak kecil tu yang untuk masuk ini. Sekejap. Kita bagi RM500 kepada mereka yang berpendapatan Civil Defense Pet. Let's open it. Bring 2 kita lanjutkan kepada bujang. Sebab orang bujang ni pun dah lah dia belum rumah tangga lagi. So Jadi kita second. bagi RM250 buat bring 2. Let's unbox this brainstorm candy. Okay, this is the brainstorm candy. So let's open it. 3 yang kita lancarkan pada hari ini daripada mereka berpendapatan RM3,000 ke bawah, kita naikkan lagi daripada RM500 kepada RM700 sebuah. Daripada RM700 itu RM650 kita bagi sebagai wang tunai, sama ada kita masuk akaun ataupun kita sudah voucher. RM50 itu sebagai insurans takaful supaya kalau kita meninggal dunia boleh dapat RM1,000 kalau mati biasa. Tapi jangan kerana brain kita nak mati cepat. Dan kalau kita meninggal kerana aksiden dapat RM30,000. Adalah juga pelindungan pada keluarga. Lepas itu, yang kedua, unbox this brainstorm candy mega sour acid. And this is hot candy. Nothing. You can listen for this. Brain in it. Mega sour acid. Hot candy. You say good. You say if you dare read this. And accurate drawing and the sweets. And the instructions. Menu. Okay. Open this. Semuanya ini setelah kita proses segala-galanya, kita anggarkan. Okay. Semua kategori RM7 juta terima pada keseluruhan. Brainstorm mega sour apple. Brainstorm lemon. Brainstorm watermelon. Brainstorm blueberry. Brainstorm lemon. Blueberry. Apple. Watermelon. Lemon. Blueberry. Apple. So I'm gonna eat this one. Waktu saya sedang mengucap ini, dia sedang mengeluarkan duit BRIM. Mungkin ada, saya tak tahu kalau ada mesin ATM yang dekat sini. Yang mana yang ada account bank, kita masuk dalam account bank.
Yang mana tak ada account, kita bagi voucher. Dan boleh terus pergi pada bank-bank kenaan untuk dapatkan watermelon. inilah yang saya bilangkan, Wooden. kaedah barunya Brainstorm drawing. tidak mahu menyusahkan rakyat. Ada orang kata elok kita bagi semua tunai. Dia akan makan masa 3 bulan nak selesaikan. Orang tidak nak tunggu lagi. Dan sama-sama nak Kalau Singapura tak apa, kecil. tuan-tuan nak tunggu 3 bulan ke tak sekarang? Tak. Johor je adanya Singapura. Ada benda yang tak boleh tunggu. It's not opening. Why did you say honey? Yeah, this was honey. Yep, this is a honey. Oh yeah. It's open. This is the watermelon look like. White. Sour powder. Ada lagi mesra? Watermelon. Ada. Let's see it. Ada yang angkat tangan di sini. Dia akan terima lah tu. Yang bimbang. Orang putih kata on the way. Oh my god. Some water. Sebagai sebuah keadaan inilah. Here. Ada yang salah faham. Inside. Anwar cakap, aku dapat tak? Oh my god. Oh. Dalam tempoh 5 tahun. Kakak sudah dapat. Jadi kita naik. The watermelon is very nice. It's not nice. And Mana tahu tahun depan. gonna see you next time. Bye. Please become rich. Pop it and please subscribe and like this video. And if you like, comment and bye bye.